Hai Hazin, hai Atira. Okay, clear your line. Tadi buat hai Suzy, Anggun, hai Kak. Walau aku mampu menyesakan ku, dunia indah itu hanya engkau membara hati dan mindaku ini. Kau jadi bom sang cinta dan si cita-cita entah kemana. Tu dia. Dasha, thank you. Clear lain-lain ya. Hai kak. Hai kak Peping. Hai tengok sat. Nama kak memang nama Peping kau. Kau tak nama samaranya doh. Ih, geli aku. Banyak tak makan nasi langsung hari ni. Sebab tu tak ada live makan. Blur lagi ya, Mah. Hai, Noh Adira. Adira, tengok sat lain kat tinggi ke dah. Aku tak mahu ni dua kali lah ni. Kamu dari sang cinta dan si cita-cita. Kelihat entah ke mana. Tak kabur dah. Kabur dah. Dasha, thank you. Kelihat lah ya. Hai kak. Hai kak. Okay, so Fatih nak buat kening dulu. Okay, kening yang Fatih nak buat ni. Pasal apa Fatih tak pakai beh dia? Sangat makan abu-abu ni. Yang abu kakei. Makan pun langsung weh, hari ni nasi tak makan. Tak lalu lah weh. Sedapnya. Yang kelihatan, hai Viva. Hai Pinsa Jun. Hai Kak Sejak Kemal, okay. So, Fatih nak buat kening dulu. Menggunakan eyebrow ni. So, eyebrow ni harga dia RM12. Okay, minggu depan sampai store. Fatih enjoy sebab elok. Haa. Lepas tu satu lagi, harga dia pun murah. RM12 saja, tapi hak ni Fatih pakai kod 8 lah. Kod 8 lah, kod gelap sikit. Haa, leng. Elok leng kat langgar. Amboi, kita lalu pergi kedai dia. Mari berkelak-kelak kedai dia. Kelak gila. Halo adik, hai. Kau Siti yang kemam apa ya? Sedih ku. Hai Nadia. Ha. So, saat kita buka lagu dulu. Kita buka lagu. Okay. So, Fatih pakai eyebrow ni. Eyebrow ni harga dia RM12 saja. Ni kok gelap sikit. Fatih tu, lari kan? Memang duk minat memang colour gelap-gelap ke? Oh, nampak ni. Ah, tu colour gelap sikit. Ah, awak tak keluar eh? Mampus. Laki awak laju. Lep tak mampus. Mampus ter depan kedai hang tu. Weh, relax. Relax. Aku ikut. Ah, mampus. Okay. So, dia dah buat kening dulu. Dia bagi berus sekali depan ni. Okay. Dia kena kulit yang kering. Kulit yang tak berminyak. Kalau kau ada kulit berminyak tadi, dia nak apply susah berus. Dia... Dekat hangat lagi Siti, oi. Mampu, oi. Okay. So, nampak dah. Dia tak ada tekan pun. Dia dah lembut dah. Dah kala dia terang dah. Okay, so nampak dah. Oh, ni kena gelap sikit. Okay. Ni kena gelap. Ni nak buat bingkai pun senang. Ni RM12 saja. Ramai lah order. Alhamdulillah lah. Siap dah bagi in duit pun semua dah. Sampai stok ni patin. Oh, terus kat ampah je. Rasa ni orang aku tak buat pakai benda-benda ni. So, dia ambil bahagian belakang saja. Oh, kena kulit macam mana ni? Tak kongsi pun lawa saya nak mati ni. No. So, dia ada berus sekali depan ni. Okay, mati tak suka ada garisan macam kita lukis. Nampak sangat kita lukis tu kan. So, kita nak pakai bro wax lagi. Diriku hanya Allah, patiak, patiak. Pekat kuat-kuat kan. Okay. So, nampak tak kening kita? Sekejap kita akan pakai bro wet, dia akan jadi neutral belah depan tu. Kan jangan nak hantar banyak kan? Halo,
Oh, perebutan, okay. So, kita beri belah ni pula. Nanti ambil kot dark brown. Kot kopi. Okay, lepas tu kot gelap ni. Tak sabar, tak sabar. Hai, hampa. So, kita buang belah depan ni. Okay, so lukis belah atas tau. Buat tak? Okay. So, dia macam. Eyebrow ni dia... Biasalah dia macam pencil juga. Okay, dia mudah lah. Mudah untuk kita buat bingkai apa. Untuk kalau pun tak mau beli hak yang tak pakai, buat bingkai saja. Gatai perut, gatai perut. Lalu. Okay. Okay. Diriku hanya insan biasa. So, nampak tak? Kita buat ada bingkai. Bingkai ni tak payah, tak lah. Dia memang ada sebab dah jadi, dah tak jadi. Tension then. Dia normal. So, dah jadi, tak jadi. Tu biasa, kebiasaan lah. Sebab dia tak jumpa kena hitam sikit hari ni. Nampak dia lebih sikit. Tapi letak pilih lah. Kod dan lah warna ni. Buat kening warna. Kod dan lah sebab segi pati dah bubuh. Concealer. Concealer tu yang saya nak mati kening kita tu. Okay. So dia kami bro wear. Okay, bro wear ada promosi ni. Jangan lupa. RM15 sahaja. Okay. So nak spray boleh. Tak mau spray tak apa. Tapi kalau boleh pati tak mau spray lah. Dia dah ada macam ada ayak dalam tu dah kan. So tarik. Okay. Okay. Sumpah tak? Pakai browet ni kan, dia tak nampak kan hitam-hitam tu. Kenapa happy kening tak lawa pun? Dia tak tahu kisah kening tu. Dia kisah dengan nak pakai, nak apa? Nak kongsi tak gini. So, dia pakai base. Lepas dia pakai serum. Serum, no serum. Okay, pakai serum. Serum, primer. Moisturizer. Okay, so kita pakai serum Pure Honey. Hi Bella Asri. Okay, serum Pure Honey ni harga RM39 saja. Ni botol besar. Botol kecil kat atas tu nampak tu, warna putih tu. Ha ni si best gila. Bau dia pun sangat wangi. Ada promosi atas serum, ada promosi juga rasanya. Ada promosi juga, nanti kita check balik serum ni. Sebab promosi lah. Promosi birthday boss, big boss besar kita. Yang masih panjang. Duh, tak diam lah. Goyang ambil ring light ni. Sat makan rabu tu. Tak ada duduk depan mata aku. Goyang lah, goyang. Ni rabu kaki. Hai Isha, Davisha, Aing. Okay, bagi kering dulu. Serum ni. Ada promosi tak serum ni? Tak pastilah harga berapa. Lupa habis mampu dah. Okay, harga saya RM39. Harga promosi. Harga saya RM39. Harga lah ni. Dia harga lah ni RM39. So, bagi kering dulu. Saya ambil kipas. Kipas je pula. Botol kecil berapa ke? RM39. Tapi ada promosi ni. Tinggal murah je. Alah, lupa lah. Hai Azri Lelo. Biar makcik yang duk tuduh macam medah. Noh. Maaf baby. Mama. So bagi kering dulu. Best gila. Ya Allah. Okay. Dah boleh dah pakai moisturizer. Nanti dah pakai Sephora punya moisturizer. Hak ni rasa kalau Sephora tak ada rekod.
Untuk green tea ni dia ada color pink ke color biru ke apa tau. Oh, dia nak kasi sikit sebab tak ada tau. Oh, ni bubuk kat pengantin sedap nak mampu. Okay. Ah. Hi si first time tengok. Oi, first time tengok ke? Aku makan rabu. Tengok ha first time tengok ha lah. First time tengok aku makan rabu kaki, cik. Tengah nak marvelous and very very tau. Ha. Hari tak buatlah makan sebab anda makan nasi langsung kan ni. Makan apa? Makan laksa je. Mia buat laksa Mia. Aku pergi rumah hang. Dia pakai moisturizer lah. Oh, moisturizer ni pergi lah. Okay. Alah, beli kat Sephora tak mestinya mahal pun. Baru RM29 je. Kalau kambing haluru. Tempi kan. Next staff kata, kau beli tau yang ni tau. Sebab Datuk Alha pun recommend kot. Yang masuk kedai makeup dia, Datuk Alha pun kata memang best kot pakai yang ni. Mereka kata kat Sephora tu kata, aku belilah. No. Sosial dah, dah sejuk dah bagai-bagai ni. Saya nak pakai primer. Okay, primer. Barang BDB semua ada offer no. Foundation pun ada offer. So, boleh pakai primer BDB. Okay, primer BDB. Hak besar yang kecil ada ada promosi. So, berarti nak campur dua primer ni. Ha, mampu ya aku campur dua primer. Hi, Amira Riso. Hi, Belas Klon. Hi, kata awak tak makan. Hari takkan nasi apa. Sira botol besar berapa? Botol besar tak ada kok. Ada botol kecil sahaja. Tengok offer. Siapa nak tahu harga offer. Hantu dia nak tekan lima sak. Hi, Cik Tu. Cik Kek Tu. Siapa nama? Hang. Buat langsung tak ajar aku. Dah, aku beli je. Hai, Suhano. Aku salam. Anak mana? Anak sana lah. Ni ada sebelah ni. So, kita nak pakai primer. Primer BDV. Barang BDV semua ada offer. Foundation tinggal RM50 lebih. Tak silap. Dia bagi you baru offer lah. Mana nak beli agak saya tu. Tak boleh dapat offer lah. Okay. Okay. So, kita akan campur dua primer saja. Kita cucuk. Cucuk lagi. Dah mampu yang ni buat cucuk. Fati akan campur. Okay. Campur dua primer. Primer BDV, barang BDV, Pro Wet apa semua ada promosi. Pomade Wet RM38 daripada harga RM22 bulan ni sahaja. Serum pun semua ada promosi. Separate pun juga semua ada promosi. Tak? So, loose powder ada promosi juga. No. So, dia akan pakai primer. Apa benda ni? Tak tahulah. Kawan aku beli. Tu Mia Mia tu beli kat aku. Pakai je lah orang beli. View tak clear dah. Tak clear dah. CPG ada tak? Tak ada lah ni offer untuk produk BDV sahaja. No. So primer ni kena tahu pakai. Dia bahagian T-zone sahaja. Bahagian T-zone sahaja. Lawa kening kami malam ni. So siapa nak nak segala produk yang kita offer lah ni, hampa pergi tekan WhatsApp di bawah. Tak clear kau online. Sungguh kau ni. Okay, so siap dah. Fatin nak kongsi kening. Okay, benda yang pertama Fatin nak kongsi kening, benda ni aku jumpa masuk-masuk tandingan makeup bulan 1 tahun ni. Ni foundation RRC. Tak tahu founder mana. Okay, Fatin pun tak pasti. FPS 30. Fati tak tahu siapa dia founder dia. Tak tahu siapa yang bagi. Tak tahu duduk dalam goodies bag tu saja. Kalau masuk tandingan makeup dia pun bagi kan. Clear je. So ni kod medium. Fati try. Nak jumpa kan jumpa ni. Dia jumpa sekejap. Sebelum nak sembang apa. Makan rambut kaki tu. Masam manis. Okay. Dia sepayat tahun 2021. Dia tahun 2021. Tu boleh buat sebagai concealer. Lawa gila. Hai satu kali. Hai jadi puan Novatin. Tak mampu nama hang. Saya puan Novatin. So Fatin buat sebagai concealer. Best gila. Concealer kening. Concealer kening. Tak tahu siapa founder dia. Dah tag dah cari. Dah tak naik. Siapa langsung. Agent-agent pun tak naik. Tak tahulah. Bunyai mana yang jual barang dia puan ni.
Okay. Nampak dia, dia kalau medium ni, medium. Saya kalau boleh dapat fondo dia, aku nak beli. Ha, nak beli. Ha, lain takut sangkut lah. Lain takut pula dah. Lalu lagu. Tengok lain pun. Okay. Tau, nampak full coverage nampak tu. Ha, patutnya payah tau. Patutnya payah sikit ni. Ha, nak pakai foundation di kening ni. Sebab... Kata dia suka pakai concealer. Ada betul kecil sahaja. Oh, tengok offer, offer. Siapa nak tahu harga offer. Hantu dia nak berkali masak. Hai, cik. Ya, siap. Cik, cik tu. Okay. Aku beli je. Lain sangkut ke apa? Pokok sakit lah. Makan apa tu? Tin nak elok aku tengok orang makan mampus. Alah, makan rabu kaki yang apa? Rabu kaki. Dah, cerita dia macam ni tau daripada buat live makan hari ni. Lepas dia tengok founder bodoh tu, dia siapa dia pishik tak tahu. Siapa dia orang share yang kata apa? Nak cakap tak tepat hati eh. Pishik dia punya. Apa lelaki dia pakai spender tu. Allah aku dia tak geli nak makan. Balik-balik talih benda-benda tu. Dia buat kening tak steam lah dengar-dengar. Teringat lah mereka punya pasal. Lepas tu ada mesej tepi-tepi dia. Yang awak geli nak mampus aku. Muntah biru. Aku teringat tu. Aku tak boleh. Aku dia geli. Boleh dia kata kan kat lelaki dia. Haa. Tak tahu pun malah sebut lah. Malah sebut lah. Seram. Wah, tapi best concealer ni. Foundation ni. Aku tak tahu siapa dia founder dia. Mampus juga lah. Hang bila masuk tanda makeup. Nak bila hang bagi di best. Hang bagilah kad sekali. Oh, ni kad pun tak ada. Macam mana orang nak beli. Siapa dia jual kau tak jual dah kot. Tak ingat aku. Tak boleh aku geli lah. Kata founder tu. Tarik. Aduh, dia hantar mesej pok dah. Benci lampu ni. Pun bukan nak tolong. Haa, tu nampak. Dia memang tebal lah. Dia memang full coverage lah. Haa, kan? Full coverage gila. Haa, nampak tu. Haa, tapi apa dia tak tahu. Haa, ni pakai sebab dia cerah sangat. Haa. Tapi memang buat concealer memang best gila. Kena aku memang power lah. Nanti apa dia cari founder dia. Founder dia kata aku pakai seronok payah ni. Aku dapat tebakan yang elok ni. Nanti payuh ni nak pakai foundation lain ni. Nak buat concealer ni. So tu buang depan ni tak duduk ni lah apa. Jangan duduk simpan. Saya kita buang dia. Ni foundation ni RRC. Siapa dia founder dia? Tolong tak? Saya founder bodoh tu. Spender sahaja kan. Dok, dia kata macam ni. Dia kata apa? Terima kasih bagi gift kat dia. Dia kata apa nanti malam I jilat telur. Kemurungan aku dia buat. Dia mula. Dia geli tekak lah. Ha, jilat telok lelaki pun. Ha, cerita aku orang. Dah lah ni aku dah pakai dah. Aku pakai lagi siapa. Macam bengong macam rasa. Terus rasa kemurungan ni. Aku geli lah. Allah akbar. Nanti kena buat satu video. No. Han jilat telur lelaki hang ke pokok lelaki hang. Hang punya bazai lah. Han jangan cerita ke orang boleh tak? Cik nak founder gede. Bukan founder. Founder. Dulu sebelum dia kuih dah, aku tengok dia taklah gede macam tu pun. Pokok ni bo. Kau nak buat apa gila kau nak jual pokok tu? Lambat pokok tu. Geli weh geli tobat geli aku tak leh aku tengah nak bayangkan ni. Pokok jeep. Ha tu tak fikir aku kan tu tak bayang macam-macam tu. Oh, dah
follower apa Facebook ni, Twitter ni kan boleh kira. Saya nak buat kan dia menjadi tak? Saya nak jilat pulkok lelaki yang kau apa benda pun. Saya nak tahu kau orang boleh tak? Muntah biru lah. Aku rasa lelaki dia memang tak pernah dapat bini kurus kot. Dah kurus tu keras pula. Dia kayu. Apa nama Facebook tu? Ha, tak tahu. Kita tak nak soka. Tak apa dia share tau. Aku semua su share. Wih, full cover tu. Dahlah ni kau catau saya dia tu apa? Full cover ni. Okey, elok. Okey, elok. Kening warna hitam pun. Okey. Betul fakur sat sat. dia tanya FB. Dia tanya FB bukan FB mampoi. Aku buta kabur ni. Foundation ni tak tahu kami tak jual. Ha ni kami jumpa dalam goodies bag yang tandingan makeup punya tu. Ha. Tandingan makeup bulan 3 hari tu ni tu dia kening go. Oh, pergi mana ni kening macam ni? Ha oh, lantak pula. Kita fikir macam nonton dong wayang putih tu kening tak menjadi. Dan ni kening je budak bodoh saya pun ni. Cik Noh punya penangan. Oh, jadi kena kau. Tak guna punya Cik Noh. Ni kening nak pergi mana ni? Kening petai mana ni? Ya Allah, kening aku betul ni. Yang petok macam ni. Sebab tu dia kau pakai concealer foundation. Kau juga ni kening kau nak pergi mana ni kening macam ni? Bengong pati wante. Come on badah. Okay sat no. Biasalah tu trademark. Nak cantik aku nak trademark tu. Mampu eh. Siapalah aku ini? Aku bersanya sendiri. Okay, sat no. So ni bukan foundation. Ni bukan concealer. Ni foundation. So lagi pati ke double concealer ku atin. Mampu aku kalau cekoh lagu ni lebih mana. Pati-pati. Cik Noh jangan jauh ni. Haa, macam apa nak kening dah. Masa ni tiba-tiba proek depan tu cacau-cacau. Oh, meletup ke babom. Mak ayang. Okay, so dia akan pakai foundation. Macam biasa. Foundation nanti dia akan pakai BDV. Okay, ha. So ada promosi tau. Tinggal 50 lebih je rasa. Baru promosi je. Baru promosi je. Baru hari ni. Okay. Okay. So ni kot gelap. Fatih memang kena pakai kot gelap lah. Hampa kalau Fatih pakai kot cerah. Nak mampu eh. Eh foundation ada promosi. Entah mampu aku. Kot dan aku ni. Ada promosi mampu aku eh. Kena check tu. Okay. Laki dia seorang je jadi telur tu ni. Assalamualaikum. Susah betul nak follow buat Ratu Kening ni. Allah. Kok ada lagi kau WhatsApp dia ada benda kau nak story sikit. So nampak tak? Bestilo foundation BDV ni aku sumpah. Aku sumpah. Tu dia aku sumpah.
Hati suka sebab dia full cover, dia tak banyak pakai pun. Okay. Loose powder ada kan? Loose powder ada promosi. Loose powder lagi best gila. Loose powder $4.5. Cantik gila kening. Like. FD apa? Hi Farah. Laptop. Wait, esok aku post. Aku hang punya gift. Aku lupa. Memang aku lupa sungguh. Mana glitter duduk belakang bear tu, Nurun? Ada? Tak tahu. Cari balik. Glitter tu dah mahal boleh. Okay. Ibu ambil berapa? Satu. Okay, lawa. Apa dia lawa? Aku bertanya sendiri. Aduh, nak balik. Tak balik dengan tau. Aduh, dia nak fikir orang ni. Ibu, kenapa tak balik-balik? Rindu kampung. Tak kampung kau? Rindu kampung mana? Pasal kampung nak balik. Apa barang? Pergi kampung ayah, balik kampung ayah. Ayuh hang tak mau balik ni, tak ibu ajak balik kau ni. Loh, kayu sana, kayu ni. Okey. So, kenapa ada foundation ni, Ayuh tak mau balik. Dah aku nak paksa. Macam mana? Okey. Selain paksa. Hai, Mayra. Foundation. Okay. Ku masih serus. Okay. So nampak tak foundation tadi, dia tak, dia foundation yang first first pakai buat concealeran. Memang full cover gila weh. Siapa founder dia weh? Siapa hang, ada siapa tahu? RCC punya punya foundation ni. Siapa biasa dengar? Sebab ni Fatin jumpa dalam goodies bag. Bag masa tak. Dia dulu dalam goodies bag lah. Takkan dia tu bagi sorak tangan aku niri. Kan ni jumpa dalam beg tu jatuh nanti. Alah, dalam beg tu goodies beg ya. Wahan tak ti kau. Okey. Tak buatlah makan kat tin. Harga buat FD tu. FD ni ke? Harga saya ni RM70. Dia tak tahu ada promosi ke dak. Kalau ada promosi nanti bagi tahu. Kau tahu ada promosi apa tekan link kat bawah je buat satin. Okay, ni lain badan nikis tau. Orang tanya, Atin ada jual lain. Tapi memang tak jual lain, nampak. Sebab balik pakai lain bandar Niki ni dah banyak tahun dah. 3 tahun dah baru pakai. Best gila lain dia. Mua belas pun nak pakai. Lantas laki aku nak ajak ke mana? Payuh lah ni. Kerja. Nak balik-balik pun tak mau. Oh, tak mau, mampu eh. Nampak asal ni, tak mau ingat ni. Tak mau balik dia kata mampu eh. Kenakanlah. So nampak tak? Kita tinggal sikit ni sebab apa. Kita dah buat eyeshadow. Okay, eyeshadow. Of course eyeshadow meletup malam ni. Color pun aku tak tahu. Weh, line kami tak elok. Weh, ni aku pakai nombor ni. Nombor 18 yang aku tunjuk kat hang tadi. Ha, senang. Hampa janganlah formal sangat. Mesin aku. Atin. Aku cakap hampa. Hang aku je weh. Paling. So nampak tak? Belah tampuk tak ni. So nampak tak foundation ni? Best gila memang. Siapa yang pakai okay, foundation ni dia kena koncang dulu tau. Aku koncang dulu dalam 5 minit. Oh, pakai. Okay, cari telur ni. Nanti kita try pakai ni tengok. Pakai foundation ni untuk buat sebagai concealer. Jadi guna. Okay, buat sebagai concealer. Highlight. Try. Nanti suka try benda yang baru. Tak tahu siapa dia founder dia RCC ni, Tin. Ha, tak suka pakai sepan kau dok. Aku banyak sepan weh. Okay. Okay bro. Dia suka pakai sepan. Dulu dia suka pakai sepan. Kak Gantin okay lah. Okay lah, boleh lah. Pastikanlah. Okay, boleh lah. Balin tak mana, Tin? Apa dia tu? Kampung-kampung kot. Silap. Kami tak tahu lah. 3 tahun tak boleh ambil. Mampus. Laki kami tak mau balik lah. Lepas-lepas mak dia meninggal. Dia tak mau balik lah. Dia kata buat puan nak balik. Dia tak seronok. Eh, dah.
Oh, kena rindu. Pasti yang hadir. Kau diri kan laki aku kan. Ha boy. So mari kita pakai Haus punya compact powder. So mati compact powder ni pun mati memang pakai bawah mata saja. Okay, so ambil berus lembut. Hey, hanya nyanyi kan eh. Kau orang meluat. Takkan dia pakai minyak, takut kerek. Tak kita tengok ledek, elok. Sepan ni basah kena ayak, mampus aku. Keki pula aku punya make up aku. Dek semua terbuka dah. Samba surya kau hadir bamamuku kasisi so set hello hambu eta balo okay. Tengok cermin tak nampak mampu aku. Ada boleh pakai loose powder BDV yang matte punya. Yang matte ni kalau boleh pandai blend sikit. Dia kadang-kadang kalau tak pandai blend boleh jadi crack. Okay, Fatih peluh gila ni. Okay. Satu di mata ada di depan. Ada benda kekut light. Kekut light pun tak cerah tak mana lah. Buat. So loose powder. So boleh kat cerah pulak. Hak cerah of course dia tak pakai kan. Hak baru pulak ni dah banyak mana orang dia pakai. Hak ni transition color. Hak ni yang orang kata apa? Yang yang jernih punya. Tadi hak matte. Hak ni hak jernih mana? Hak jernih mana lah. Hak jernih ni orang panggil transition color. Aku mampu orang putih ni. Mampu hampir orang putih. Okay. Lain teruk kampung weh. Aduh weh. Haduh kampung kau. Dan berpaling arah. Okay. So kita ambil browek balik. Browek ada promosi lagi tau. RM15 sahaja. Serius bro wet kat memang laku gila sebab tadi memang duk buat kat TikTok. Lah ni tadi aktif dekat YouTube pula mampu eh. Okay. So ni bro wet. Okay. Boleh jejak 2 minit ni kan pakai eyebrow kali tak melok tu. Okay, sat beri shadow. Kau boleh pakai eyeshadow. Ha ni You Can Be punya eyeshadow. Hai Ali Ahmad. Nak pakai lipstick warna apa pula Tin? Kita pakai limit hari ni daripada Teja. Ni mes botok habis lah ramai. So limit ni limit ni bagus memang dia mawak bibiak lah. No? Andai sudah suatu masa tiada jodoh. Oh, dia pakai kalau ni. Ular mati makan katok. Okay, mari buat bagi macam itu sikit. Yelah kami nak kampung sama lagi kita pun. Dah perlu nanti saya PM, no. Boleh, tak banyak tau. Dekat kami pun ada 15 pieces saja. Habis-habis no. Okay. Okay.
buat ni. Ha, turun tu macam tu. Okey, baru beli macam tu. Malah pakai selotip borai. Tak buat letter tailor lah, malah kami. Kami kata sakok kami tak kenan. Kalau kami buat sakok kami tak kenan dengan letter tailor tu. Ha. Elok. Duduk di belakang aku mampus. Gerak kening tu. Ha. Okay. Sebelah dia elok. Dia tak lawak sungguh ni. Tak nak lawak-lawak. Sagi dia tak kenal lah. Ha. Kami punya sakar tak kenal lah. Apa itu? Okay. So, baru nak blend colour dia. Sambil mulai. Haa. Hai Nur Mawar. Sungguh Nur ada sakar sungguh. Memang ada sungguh pun ni. Tapi cuma tak mau. Lagi dia main, lagi payah pula. Setiap malam duk main, malam tak main. Siapa kerja tempat kami lah lewat tu. Oh, tahu lah. Kadok-kadok sakur-sakur. Oh, belum dia main aku buka suruh dulu. Takut. Tiba depan mata aku dah. Okay. Seperti kau buat macam tu. Tak pernah tengok. Tengok orang cik-cik aku tengok selalu. Okay macam tu. Dia macam ni. Dia macam ni. Okay. Seram pi kata lagu tu dak sungguh. Tak lawak dah pun memang dah sungguh pun. Hak tok moyang kami dulu ni jaga rumah ni. Okey. Halo. Apa kena ni ya dah lagi. Han diamlah bodoh eh. Terus bunyi banyak-banyak ngak. Dia orang tak main mukul lagi. Okey. Tadi buat macam ni lah bulan ni. Bulan ni tak mahu nak jadi pulak selalu. Ku menyaksikan. Okay. Macam tu. Macam tu. Salam. Ya Batin. Saya perlu. Hai Azhar Sandra. Terima kasih. Tin luar rumah tak mana. Nanti boleh datang rumah tak ada muka nak. Pergi hamil over. Habis harut tak mana. Buat tidak kaya weh. Habis abang umur kata umur Fatih Wantih, orang kena. Abang je orang sebut Wantih, orang kena dapat apa-apa lah. Air os tu. Cari bulu ramah lah. Sungguh ada. Sebab tu Fatih tak berani lah. Dia tak kacau Fatih pun, dia ada je. Fatih buat lah dia main. Main buat apa lah. Lepas tu main usik pun dia lari. Kau dia. Memang kusik. Lari. Roller coaster. Okay, kena belas sikit kalau ni. Aduh, hancur sikit tangan ni lah. Dari wajah kekasih. Jangan takut lah apa. Oh, dia main kan usik pun. Tapi kalau macam ada orang tu main, ilmu dia tak. Ilmu dia macam. Orang tu ada ilmu. Macam tu orang tu ada ilmu mai ha. Dia nampak orang yang ada ilmu dia nampak ah. Kem. Masih bodoh. Bodoh apa keropok tu. Keropok tu dia punya kari dia tu bau. Okey, susah dah mata dah. Ha, apa yang mana kari pun. Buat tak boleh. Ku menyaksikan. Weh. Tak lawak kan. Dah serius. Aku serius. Tak nak lawak-lawak. Nak lawak apa. Benda ni tak main-main. Okay. Thank you.
Masa dia wangi. Buka kami muka main-main ke? Mampu dia takut dah moro. Dia sebut lagi demai. Okay. Ku yakinkan diri demi rinduku. Aku dah kena panggil ni. Kena panggil paranormal main buat rumah kat rumah aku. Okay, dia buat macam tu. Okay, make bruce blends. Blends, blends. Tidak lupa dia, jangan sebut gitu lah. Terus, tu, tuang terus. Alah, takut pun. So, aku kami bukan pakai telur hitam pun. Tak telur pun. Telur pun mana tu? Pulut kuning. Bukan macam pulut kuning je orang lain duk jamu pulut kuning tu. Pulut kuning dengan telur lah. Telur tu lah. Okay, so dia baru dah gelap lagi. Jadi makan kau mau biar. Oh, nak biar je lah. Jangan pergi makan. Bagi makan tu tak. Okay. Okay, so ambil buruh halus sikit. Ah, kan ambil lurus tu. Ambil shadow jatuh lah dah. Ambil shadow jatuh tu. Okay, so dia pakai color gelap. Palette ni best gila. Beli kat Shopee, wey. Palette ni terang nak mampu. Kena cantik-cantiknya bau minyak lah kat kursi tu sekejap lagi bunyi bisin. Aku duduk bunyi-bunyi tu. Orang takut eh. Okay, aku duduk senyap, aku duduk senyap, aku tak pusing. Duduk perlu kursi, perlu nak pusing ni tak nak apa kan. Okay. Semalamnya sebab tu kami suka buka lagu. Seram pun, pun kami tak seram. Dia pun makhluk Allah juga. Kan? Percayalah kita ni esok mati pun. Dia bukan mati kot. Nak duduk lama-lama dia pun. Waris lambuk ni tu. Dia, kami kau waris dia. Kami ni dia, kami duduk, dah duduk tempat dia. Okay, so dia beleng. Okay, ha, jenama apa? Hak ni jenama ni You Can Be. So, nampak tak? You Can Be. Dia kena buat pelan-pelan. Dia tak boleh keluar-keluar benda ni. Jadi apa yang kita nak nak? Weh Mio, tak mahu main aku kau tak. Ibu buat lagu ni bu. Buat apa? Mau tak rumah dah? Mampu. Anak kecil tidur lah, tidur dah. Tidur rumah masuk ni. Seram pula. Ya, Kak Mah masuk, Kak Mah masuk. So, tiba kala pink mula-mula ni. So, blend. Mana buat keris ni? Aku tak siap lagi. Dia cuba dia darat sikit lah. Okay, sana dia keriskan dia. Oh, keris ni. Oh, butuh parang. Butuh yang ni. Sebut-sebut saku. Bejuk aku bodoh. Aku berani sangat. Pelet apa? You Can Be. Ya. Tabur lah kat tin. Nama mampu lah cik tabur macam ni. Tiap malam macam ni. Pasal kena tukar line lah pasal. Kena pakai line hak pada mahal di dunia ini. Kabur ya. Oh,
Kabar teruk ke? Haa, make up ke contoh muka? Haa, ni menari, tak make up. Menari tas make up ni. Haa, pakai lain pokok, Mek Sis. Tak laju kau lah ya, lah Mek Sis. Okay, oh, nervousnya buat benda ni. Okay. Ni buat apa mu? Ah, dia duk cat muka makcik weh. Ha, tu lah kami cat muka ni. Lunari dah make up. Bukan lagu Carry You, aku belum ingat lagu ni. Katin kalau pakai dua color, katin kalau pakai dua color, pakai berus sama kau leng-leng. Kat kereta aku rasa lepas hot girl. Berus banyak. Main keris ni kena berus banyak. Kena berus blending satu. Luku-luku hangin like aku. Macam blending keras, keras ada kris, kena ada dua. Okay, macam tu. Untukmu ibu. Ini lah, aku tak ada ibu lah. Kak Kri buat apa? Pakai foundation. Bukan. Hot Girl punya concealer ni terbaik gila. Okay, sama orang. Okay, tak kita bubuh benda lain lah. Okay, buat macam tu. Dia kena fokus tau. Keris memang kena fokus. Okay, hello. Sikit-sikit. Yes. Bukan senang nak buat itu. Betul. Ya wali. Bukan senang. Dah
bila terus. Tempat tu bila orang kau pakai solotik. Solotik tepi dia kan. Tapi batik tak pakai lah solotik malah. Lotik tak jumpa orang bang. Dah buat sebelah. Lo ni sebelah okey lah. Sebelah lagi. Hancur lembut weh. Menyalih manmau. Okey, sejadilah. Kekak-kekak ni dah buat bagi elok. Dia rasa macam puas nikmat dia roh. Diminta seorang wanita, seorang wanita. Sebelang kalau dia. Okey, sudah buat belah lagi. Lawa dah selalu buat tadi sebelah jadi belah kurang jadi sama lah kita. Sebelah lagi tak jadi jenok . Kena bersabar. Kena bersabar buat benda ni. Kak Chris ni memang orang lari pun. Memang kau tak tunggu. Tahu tak memang renyok. Benda ni jangan jalan kat sini. Nervous. Bukan senang. Nak pergi habis cepat. Macam nak pergi habis cepat. Tak boleh nak pulak cik tu ulang. Telepon urun. Kira ni kan lagu banyak. Tengok. Nyamuk ni pun. Bukan nak bersih tu tak mau. Okey. Lo tinggi belah buat dah. Pak lain ya. Tinggi tu belah buat dah.
Oh, benda ni memang kena fokus gila, bukan senang. Ha, oh, bukan senang. Tinggi belah-belah ni, belah-belah ni tinggi. Sat, apa kita buat dia? Kita buat dia, kita buat dia. Bukan senang, bukan senang. Apa apa? Pasal nak kena buat kat kris dia akan jadi macam rasa macam ni. Oh, belah tu lawa. Tension gila. Kita boleh hijah dengan ni, hijah yang payah tu. Okay. Okay, siap tu. Okay, so kita nak dab dengan puff. Okay, hai hampa, hai. So, keris memang aku lari pun. Okay. Okay, baby lah. Lama-lama. So, pada kasima ni. Okay, color ni. So, nampak tak color ni? Shimmer hak ni, shimmer ni hak lighter lah, shimmer lah. Okay, so nampak tak dia punya highlighter dia. Dia padu gila color dia. Habis dia pakai pakai beruh ni, tapi nak buat macam mana? Kita nak buat bahagian-bahagian ni, takut tak kena. Apa saja? Okay. Nampak saya buat shimmer.
Shimo, ini juga Shimo highlighter, sorry. Lang-lang-lang, okay. Hai Doha. Macam biasa Doha kalau buat kaki Doha, oi. Okay. So, dia akan pakai Shimo ni. Kali ni pulak. Kali ni pulak. So, dia pakai bahagian depan. Bahagian depan saja. Macam tu. So, buat tak kala dia. Kerja memang, oh memang orang lari. Dia nak dia tempat dia tengok macam lambat nak apply. Memang pun senang ni nak buat ni. Ada mood juga, kena ada mood. Okay, so dia pakai colour ni pulak. Colour tadi di atas. Okay, bagian pakai atas. Bagian ni pun bagian atas. Dan biru lah. Wah, tudung. Wah, tudung mana? Tak ada bila ni. Tak ada benda lah dia puji. Tudung aku kan puji lah. Okay. Cuma dia pakai. Aduh, lepatah, lepatah. Cuma dia ambil colour ni. Colour pink. Cuma dia colour pink pula. Bukan colour pink, sorry. Eyeliner. Eyeliner dulu. Sebelum dia nak buah eyeliner colour pink tu. So, ada cecak celok sikit dekat tak boleh ni. Sakit mata. Okay. Kita buka lah ni. Okay, sebelah colour. Tu berarti try bubuk colour ni kok. Sebab jadi kuno. So, lain ni colour pink. Warna pink tak terang lah. Ni cerah sangat. Okay. Lagu cinta. Boleh lah, nampak sikit-sikit lah. Untukmu kasih. Okay, so cukup. Pakai eyeliner color pin, pin. Kata boleh eyeliner boleh elok ada. Dia saja nak tepat-tepat bubu. Oh, sebelah ni eyeliner dia hancur pula. Okay, sebelah lagi. Buru merok lah mata aku. Sebelah lagi nervous, nervous, nervous.
Ish, lagi lama lagi duduk diam. Oh, nervous nak buat liner. Hari tak wing pun dah, aduh. Oh, tu. Nak buat wing yang tak senang. Okay. Ah, lawa lain hitam tu. Oh, kan. Ya, bubuk tak boleh, no? Elok dah. Tu bubuk nyambuk. Okay. Apa saja ku nervous. Okay. Okay. Sama doh. Kau tengok saya doh. Sama aku doh doh. So dia pakai liner kali ni. Dia kena mereka cipta ke. Dia dengan harap-harap lu kita nak buat kadang-kadang tak jadi. Mereka juga buat benda-benda bagi pelik-pelik. Okay. Okay. So dekat double-double macam tu lah. Double-double. Untukmu kasih. Okay, barulah kita letak ni tak apa, tak bulu mata. Oh, nervous. Okay, siap-siap lah kot. Siap lah. Liner memang nervous. Alamin belakang, alamin apa. Satu lebih je. Hai, Chef Shavina. Hai, Pisa Nani. Semua terima kasih. Kak Lon. Hai, Rokia. Ha, boleh dia tu warna gelap sikit. Dapat segak. Liner dah gelap ni. Tak berani nak banyak-banyak lagi. Jadi kot like mata. Otot. So dekat ni pakai mascara. Dia makan kri lambat. Oh, tamu-tamu nak buat wing-wing macam ni. Apa lambat? Salah tu malam lagi tu. So dia pakai bulu mata. Gembirang bersedih selagi ku bernyawa untukmu kasih kumbang abang zanja. So dia pakai kod apa ni? Setelah pakai kod ni kok ni mati double tau. Hai Zaza dah lepas dah mata. Wah, mata ni seksa ni nyamak yang unta orang buat. Wah, terbang kambing buruk tu. Melatah dah ni. Dia melatah kalau melatah tu.
ternyata enggak oke kok. Jauh lu mataku. Mampu eh lu tata bayinya. Hadi ikut comel tau kami dah berdua ni. Mampu eh pilih jadi mana. Lantak api ya. Kau lagu dengan Yusri. Era Yusri. Sana bagi bulu mata kering dulu. Saya ajar sikit. Sama tak sama ni. Belum ni tinggi sikit ni. Aduh. Apa dia? Cik tak letak bulu mata pun segak dah. Mampu eh. Aku tebal sikit ni bulu mata ni. Aku nak pergi mana tebal-tebal ni. Terang-terang-terang tengok. Tebal sangat baru nak pergi mana tu tebal dalam poin. Okey doa. Hai kawati yo ku salam hai. Kau kena lucu lagi. Betul-betul baik mana orang. Baik pia. Betul-betul baik pula wall juga. Kau boleh. Kelebar ni. Kalamba belik ke dah? Daku yang terbaik sangat je. Letak hak di pis sikit. Okay, dah belum matang ni? Dah ada lagu terbaik dah. Belum matang terbaik. Okey dah kan. Okay. Buka selalu sampai kat tebal je ni. Oh. Kalau buat look indoor lah, wah gila ni mekap ni. Siapa? Okay kan doh, okay kan? Kisah doh belok ni. Aduh mata lambat nak mampus. Okey dah, okey dah, tapi cantik je nipis.
Lipih kok. Saja lah kelainan cari tempat terbaik. Sat-sat-sat luar terdekat tu. Aduh, cepat dah luar tau dekat. Cemui empat mata ni. Menunggu tu. Kiri ni. Ah, okey dah, okey dah. Betul tu, betul, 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 wah. Kata hidung. Lagu tak steam. Tak pakai rabu, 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 rabu kaki ayam. Mana boleh tinggal. Bodoh, nak tak bodoh. Eh, nak tu bodoh. Mana baru? Makan dulu ni. Sekejap, sekejap, sekejap. Jemui tak payah deh. Jemui aku ke. Pati yang jemui aku. Okay tu. Jemui lah. Kak Chris ni orang jemui. Orang tak. Orang tak sabar Kak Chris ni. Duduk biar ropoh dah rey. Telah kan nonton duk nonton. Ada buku dah. Aku dengar-dengar sikit. Dengar sikit setiap. Aku ada mangat air. Aku ada mangat. Macam nak hitam lagi dah mata hitam kan. Oh. Saya nak mahu nyumpah dah, nyumpah dah. Okay, bukan siapa. Entah bagaimana apa dia ya, tadi tu sudah tidak mata so the buff colorful ni okey colorful ha wow ada mata tapi hasil dia letu lawa dah mata sis hati muka macam tu situ hati muka macam adik tu Rizal mana buat dah mampoi makasih. Haji Sakura. Bukan senang ni nak buat dulu ni. Pak Yohan mampu. Kak Kerim mahu lari pun tak payah tiba lari. Ada Siti Nuriza. Ada Siti pun tak apa. Puji lagi. Salah aku bubur. Bukanlah koko, koko, koko. Kita buatlah lah kelainan pula. Ni hari-hari pakai lumutan natural. Kalau ikut natural semua nak natural tu ya. Okay, tu blend kalau dia. Okay, lepas tu kita pakai sekarang. Ish. Entah bagaimana sejumlah berjumlah lagu boy. So dia pakai mascara Sephora. Okay, lama pakai. Cantik mata. Lakan kat emo. Okay,
Okay, kena cara tu dah. Yang tu je. Hai dulu saya bawa. Okay dah aku dah. Telah kat celik dah. Telah kat celik. Seperti bawa shimmer kali ni. Haa. Bawa bagian ni. Haa tau. Okay. Ah, cantik je. Ya Allah, terima kasih. Aku terharu cinta padamu. Mana aku boleh mari? Cuma tak payah ni. Whatever and ever ever and cari shady dong. Okay, shading dong. Terpakai palette ni. Okay, palette Lori kosmetik. Sebab tunggu shadow baru dia. Lah ni nak ambil barang aku tertunduk dulu. Ha pusing nak ambil ya. Okey buat garisan halus dulu. Okey buat garisan dulu. Cuba aku blend. Sampai muda-muda aku buat dulu dah. Duduk rambut tu. Buat rambut herok aku tu. Apa? Rambut ni ikut ni. Lepas tu rinting yang ni lurih lah. Macam-macam buat lu. Hanya apa ibu hang ni? Haa. Lah ni dah hisap dah pakai tudung dah. Ah, baju hitam lah wah. Tak ada baju hitam dah dah. Pakai baju poi dah. Haa. Lah ni amat buka kena pergi baca yak bandar tu. Kalau macam-macam kan. Lelaki pilihan. Tapi leceh je. Tadi bawa anak tu. Jadi ayam, lembu jadi ayam, itik jadi ayam, ayam jadi apa? Ayam jadi apa? Ayam tak jadi apa? Kumit dia kungak ni lah. Apa lah ibu? Suruh tiba-tiba. Tak tanya dalam bodoh tu. Okay, macam shading. Shading ni kalau boleh bosi sikit. Oh, kalau puas shading ni. Dekat dengan burih ni. Tak kedua. Ayam jadi ayam. Ayam. Bermacam-macam. Ayam, okay. Ayam katik, ayam pendek, ayam. Ayam katik, ayam pendek, ayam. Bewak semua ada, okay. So, dah boleh yang terahang ni. Oh, tak nak buat ni mulut lama apa ni. Itik dia lagi nampak rahang. Okay. Tanya aku soalan apa ni. Soalan hampa kanak-kanak hampa pi. Soalan hampa lah. Okay. So, dia kebuat blusher ni. Blusher ni, blusher ni. Okay, blusher ni elok. Ah, oh, tapi butuh hang. Ya tu. Okay. So, blusher ni. Dia colour peach. Ah, pelik lori ni, blusher dia lawa. Ayah.
kaya ini beranak bodoh. Apa sangat lelaki bodoh. Kau boleh balik boh jumpa. Kau boleh hantar negeri kan. Negeri pun negeri kedal juga. Baling-baling. Ayam gajah semua jadi ayam. Ayam tak jadi banyak adik oi. Semua jadi ayam. Ayam tak jadi banyak. Ayah. 3 tambah 3 darab 3 tambah 3 berapa? Kosong. Jawapan dia dah bagi dapat 1, 3, 6, 15. Bukan lagu Annie Zachary lah. So dia pakai highlight kali ni. So dia pakai highlight kali ni. Kalau pink ni. Ini pink soft. So dia pakai limit dah. Gundah. Semua so, dia pakai limit hijau dah. Ha, okey. Limit ni siapa yang tak tahu apa kena dengar noh. Okey, limit ni dia merawat kulit dia kulit bibiak. Ha, bibiak kulit apa dia sembang ni? Merawat bibiak. Ha. Lepas tu, limit tejo ni satu nak abad kat hampa. Okey, budak umur satu tahun boleh pakai. Lepas tu, laki umur boleh pakai. Ha. Pasal apa lelaki boleh pakai? Sebab dia ada serum. Dalam dia ada serum. So, limit. Okay, limit teja ni ada 3 kod. Dia ada kod stay home, makcik kiah dan from liner. From liner. Aku sebut tak betul. Okay, limit ni. Kalau bibiak kering macam Atin ni kan. Atin pakai bibiak kering. Pakai memang di wash elok lah. Sebab kulit kering. Bila kulit kering ni. Pakai lipstick matte payah. Tapi bila pakai limit teja ni dia elok. Atin tak suka telepon matte sangat. Sebab dia kulit kering dah cepat berdarah. So lip matte ni membantu merawat bibiak kulit yang kering dan kusam. Atin memang sekat kering. Kenapa dia ada? Okay, tu mampu 29 bergundah. Palantin tu, terima kasih. Baru masuk, yo. Ya ampun, saya gak. Ya, haika sayang. So, limit ni harga 39. Dia macam agent dan dropship. Ampun kena PM. Nak PM, tekan link WhatsApp kat bawah pun tak apa. So, dia ada 3 kod. So, kod dia memang kod memang memang lawa gila lah. Aduh, tak silap baju. Okay, ni kod makcik kia. Inclusive. So, nampak tak? Ni kod makcik kia. So, nampak tak? So, dia bukan limit yang matte. Dia nama saja matte tapi dia tak matte. Dia memang boleh munggilkan kita punya bibiak. Dalam masa 2 minggu, bibiak akan jadi pink-pink. So, nampak tak? Ni kod stay at home. So, nampak tak color-color dia? Okay. So, ni kod frontliner. Okay, dia color peach sikit. Okay. So, nampak tak color dia? Memang lawa gila. Harga dia RM39 sahaja. Dia banyak agent-agent kat sini. So, Fatih yang try pakai kod ni tengok dulu. Kod apa? Kod stay at home lah. Saya cari Bro Hilo. Dia boleh munggi ke bibi amba. Wow, saya kok. Dia. Okay. Dia sangat wangi lah. Dia ada treatment. Lip matte ni ada treatment. Jangan risau no. Dia tak hitamkan bibi amba sebab dia lagi memutihkan bibi amba lagi. Yang nak kentut lah ke. Dalam 2 minggu kau tengok bibi amba jadi pink-pink. Fatih kulit kering. Bibi cepat berdarah. Pakai mat pun tak silap ialah kalau duduk lagu tu darah. Hak ni buat pink mana orang ni. Ni kering kelihatan ni. Bibi hati ni. Siapa ada masalah bibiak gelap? Boleh pakai lip matte ni. Memang bagus. Ringan pun ringan betul. Minat boleh pakai agent.
Betul dia ringan. Ringan gila tak kalah. Ha. Semua tak? Dia jadi munggil. Ha. Elok, elok, elok. Dia suka limit macam ni. Ha. Mek sangat pun dia tak suka pakai. Ha, oh, tolong dah. Ha. Aku dah bibik kering, lepas tu kusam pula bibik aku. Ha, oh, orang yang kenal-kenal dah tengok bibik macam mana. Hitam biar. Ha, oh, kita nak pakai lip mat kadang-kadang. Kadang-kadang lip mat tu dia tak ada treatment. Dia dulu kan mati kan kerja pakai lip mat siam-siam tu. Ha. Oh, lip mat siam. Dia main bibik hitam. Satu tambah tak ada duit lagi. Ha, oh, lip mat hitam-hitam lah sebab tak. Hai Ida. Lama mata Ida. Alhamdulillah buat dengan Ida. Aku buat pola ketik-ketik lah. Kalau gelai tu aku sorok tu. Oh tak? Oh biar dia. Ambil biar dia. Limit dia. Oh ni. Harga RM39 sahaja. Ejen dropship semua dia boleh cari lah ni tau. Oh, boleh jual sangat. Oh, nanti pada akan hantar mulut ku. Dah lah, dah muncul lah, muncul lagi. Dia ada limit yang pertama yang ada serum tau. Ada serum dalam ni. Sebab dia nak pergi merawat kita baby lah. Betul eh. Limit mengandungi serum betul eh. Mana gundah. Buka dah. Sorak. Gundah pot ada ni. Shading tak apa. Kisah apa tau? So dia ada tiga color. Sebab dia nak try mix dengan ni. Sebab dia nak try mix dengan front liner. Aku sebut betul weh. Belum jiwaku pergi. Oh. Gila mulut aku lawa hai di sayang. Kita try mix. Kita try. Kita bubuh semua tak apa. Senang buat macam. Kita nak ni color je. Kalau mix ni. Okay. Dia tak berat so dengan ni. Nampak? Angkau dah kan? So tak ambil kod barang. Take home tadi ya. Boleh je boleh. Sebab tadi tunjuk gambar. Kalau kata kalau mak masuk bawah tak apa. Tak mana nak pergi dah. Lo berat-berat. Hak tadi nampak macam pucat sangat. Sebab dia tunjuk gambar. Pakai banyak-banyak tak ada masalah. Dia tiga lapis tak ada masalah. Lawa. Aku pun pat lapis ni. Tak kerak ni. Alakah. Bagus. Bagus bila buat alik mat dia ada treatment ni. Okay. So dia tiga kot lah ni kot dia. So alik mat nampak ni. Dia kering elok nampak. Dia macam baldu. Best gila. Syuk dengan kakak pagi saya. Amboi. Kami tak fikir sayang pun. Haa, doha sayang. Itulah awak. Lawak lah.
tak limit ni, hang boleh pergi dekat page Teja Cosmetic HQ. Hari limit Teja. So nak spray dah. Spray ukuh dah macam biasa. Spray air off tak tinggal dah. Spray ni. Ni pun tengah ada promosi dia ni, hak kecil. Kita tengok balik promosi tinggal berapa sat. Dah macam kau tak tahu. Lain jatuh dah. Pukul boyo lah ni. Kering-kering jatuh tu. Langkah apila. Dan ni dah nak jatuh pun. Aku nak siap dah ni. Boyo darat oi lain oi. Ini segi jadi ayam. Jadi mata pula oi. Tak apa mata tak merah pun. Tak jatuh mata. Terkeluak lah lain aku. Kok boyo. Okay. Pelantin. Hai ada. Kami panggil sayang. Hai. Cik Atin kami tak sayang. Okay. Spray ni memang best gila lah. Kalau nak tahu. Spray ni Pantin. Motor membelas. So siap dah look boya darat. So siapa ada yang berminat dengan barang pakai, kami pakai dah offer ni. Tanpa berubat tinggal 15, loose powder tinggal 45 saja. Furniture pun turun harga, serum pun turun harga, primer pun turun harga. Tekan link WhatsApp kat bawah saja. Aduh, ni mendapat ni. Aduh, dah saja kalau aku nak siap-siap tu. Dah angki lah. Okay, baik. Assalamualaikum. Lama tu ada limit Teja. Tu Teja banyak. Selalu cari berhenti tu. Lagu pok ni mengantuk pun ingat. Buka lagu ni sonok-sonok ni. Kalau gua awi. Okay, bye. Assalamualaikum. Letup. Bye.